saya bila ambil alih pimpinan negara, saya perkenalkan gagasan Satu Malaysia. Selain daripada faktor saya sebutkan tadi, menambahkan kepada prinsip-prinsip yang termaktub dalam rukun negara kita, saya tokoh tambah dengan gagasan Satu Malaysia. Sebab bila Tun Dr. Mahathir perkenalkan konsep bangsa Malaysia, it was never really defined what bangsa Malaysia means. Never defined in that speech. Apa bangsa Malaysia maksudnya? Jadi kita kena lihat bahawa gagasan Satu Malaysia ini bukanlah, it's not about election. Sebab bila dah selesai PRU13 ni, orang tanya, what has happened to bangsa gagasan Satu Malaysia? Saya kata gagasan Malaysia is not about the general election. It's about nation building. Dia melangkau soal pertimbangan dalam masa pilihan raya. Sebab kalau kita boleh berpegang kepada prinsip-prinsip dan nilai-nilai yang kita sudah huraikan dalam gagasan Satu Malaysia, soal penyatuan perpaduan nasional akan tercapai, insyaAllah. Dan saya kira inilah yang perlu kita lakukan, tidak tergencir daripada memahami, memahayati bahawa secara conscious ini, proses nation building mesti kita lakukan. Tidak ada gunanya kalau kita bina institusi yang sepatutnya jadi tonggak pada negara kita, kita nak runtuhkan institusi tersebut. Bila kita buat sistem kehakiman, kita persoalkan sistem kehakiman. Kita nak jaga martabat raja-raja, kita mempersendakan raja-raja. Kita tubuh SPR, Suruhanjaya Pilihan Raya, kita pula mengutuk SPR. Seolah SPR ni menyeleweng. Tapi bila kita menabur fitnah yang begitu dahsyat, kita meruntuhkan institusi-institusi yang menegakkan negara Malaysia kita yang tercipta ini. Sebab apa? This is not politics. This is destroying the nation. Dan saya akan pertahankan negara Malaysia kita. Keamanan negara kita, keselamatan negara kita, keharmonian negara kita. Tanggungjawab saya sebagai Perdana Menteri, pertahankannya. Supaya ada masa depan yang sama-sama sinarannya dapat dirasai oleh kita. Negara Malaysia mempunyai potensi, promise of great things. Jangan kita persia-siakan harapan besar negara Malaysia yang menanti kita semua. Moga sumbangan Majlis Profesor Negara ini membantu kita untuk menjamin, mempastikan masa depan yang diharapkan itu menjadi kenyataan. InsyaAllah. Seterusnya dari Akhbar Sinar Harian, dijemput Encik Akmal Irfan Fauzi, Pengarah Eksekutif Sinar Harian. Terima kasih.
Yong Su-hyong, pengurus besar pertama. Yang membenarkan kehidupan berterusan dan harmoni. Dan ini sebenarnya menggambarkan kehebatan kepimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib bin Razak. Beri tepukan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita yang memimpin Malaysia dengan harmoni, aman dan sejahtera. Terima kasih Yang Amat Berhormat.